Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, persoalan besar. Benarkah kerajaan Anwar? Benarkah kerajaan perpaduan ini? Kerajaan Anwar ini tidak akan tergugat jika PN menang cemerlang dalam PRN. Benarkah kemenangan PN di beberapa negeri pada PRN akan datang ini tidak akan menggugat kedudukan Anwar dalam menerajui kerajaan perpaduan? Dalam hal ini, banyak pihak telah tampil dengan pandangan masing-masing. Termasuk ada pemimpin UMNO yang menyatakan telah mendapat jaminan daripada GPS dan GRS, gabungan parti-parti di Sarawak dan Sabah, bahawa apapun terjadi mereka akan kekal bersama dengan kerajaan perpaduan biarpun keputusan PRN nanti. Apapun keputusannya, tetap setia. Di pihak PH pula rata-rata menyebut keputusan PRN tidak mampu menjejaskan kerajaan perpaduan kerana ia hanya pilihan raya di peringkat DUN dan bukan parlimen. Begitupun di ketika ramai yang menyebut kekalahan PHBN pada PRN sama sekali tidak menjejaskan kedudukan kerajaan paduan di peringkat pusat, jangan sesekali kita lupa bahawa kemenangan PN jika mampu dicapai di empat atau lima negeri, paling penting ia akan memberi gandaan dan rangsangan semangat kepada mereka untuk lebih agresif mendepani PRU 16 akan datang. Tanpa memiliki Selangor khususnya, pun PN sudah begitu agresif. Bayangkan bagaimana keagresifan mereka jika setelah berjaya menawan negeri itu. Di samping itu, jika keputusan buruk diterima UMNO dalam PRN akan datang ini, ia juga boleh memungkinkan timbulnya desakan daripada dalam parti itu sendiri agar segera meninggalkan kerajaan bagi mengelakkan keputusan lebih buruk diterima PN pada PRU 16 akan datang. Akan wujud perkiraan bahawa lebih baik UMNO keluar sekarang daripada terus berada dalam kerajaan. Tetapi hanya mampu menang kerusi yang lebih sedikit, mungkin 16 atau 6 kerusi saja lagi pada PRU 16 akan datang berbanding 26 kerusi pada PRU 15 yang lalu. Bayangkan, berdayakah Zahid Hamidi menahan desakan itu jika ada pada PRN nanti UMNO kalah teruk atau tewas semua kerusi yang ditandinginya? Tentunya lebih buruk keadaannya jika setelah UMNO meninggalkan kerajaan yang disebabkan desakan akar umbi demi untuk survival pada PRU 16 itu, ia dituruti pula oleh GPS dan juga GRS yang turut berbuat demikian. Meski setekat ini GPS dan GRS dilaporkan memberi jaminan akan kekal menyokong kerajaan, namun sebagaimana orang-orang politik, janji parti politik juga bukanlah boleh dipegang sangat. Selain UMNO, boleh dipaksa melalui desakan akar umbi untuk meninggalkan kerajaan jika keputusan buruk dicapai pada PRN. Langkah lain yang mungkin berlaku ialah penentang-penentang Zahid Hamidi akan berpakat pada PN dengan PN dan kemudian memujuk GPS dan GRS untuk menolak kelulusan belanjawan 2024 pada hujung tahun ini. Pokoknya selepas 12 Ogos nanti macam-macam boleh jadi dan tiada apa yang mustahil daripada terjadi. Jadi jangan mudah-mudah membuat kesimpulan bahwa kedudukan PRN nanti tidak memberi sebarang kesan pada kedudukan kerajaan perpaduan. Untuk itu PH dan BN tidak harus memandang mudah dan mesti menggunakan segala sumber serta kekuatan yang ada bagi menghadapi PRN 6 negeri yang tariknya mengundinya tidak sampai sebulan daripada sekarang. Jika berjaya mengekalkan status quo iaitu PH BN kekal menguasai Selangor, Pulau Pinang dan Negeri Sembilan, itu dikira sudah cukup baik dan merupakan keputusan minima yang boleh menyelamatkan masa depan. Tetapi dengan berjaya mengekalkan status quo, namun kalah di semua kerusi majoriti Melayu di ketiga-tiga negeri tersebut, keadaan itu sebaliknya boleh bertukar menjadi ancaman kepada PHBN menjelang PRU 16 akan datang. Di samping keputusan itu meletakkan kerajaan yang dibentuk nanti tidak stabil dan menjadikan PN lebih galak dengan memainkan sentimen Melayu, UMNO yang merupakan sebagian komponen dalam kerajaan perpaduan sudah tentu paling tertekan sekali dengan keputusan tersebut. Pasti akan sentiasa timbul gegaran menekan Zahid Hamidi dan meminta UMNO serta berpisah daripada kerajaan. Paling selamat buat PHBN hanyalah
kalau berjaya mengekalkan tiga negeri yang sedang dikuasai sekarang, serta dapat pula merampas satu atau dua negeri lain yang sedang ditakbir PN pada ketika ini. Memandang sekeliling, mampukah perkara itu dijadikan kenyataan oleh PHBN? Kita nantikan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Artikel ini saya ambil daripada sahbudin.com.net. sahbudin.com.net, 14 Julai 2023, tajuknya benarkah kerajaan Anwar Ibrahim tidak tergugat jika PN menang cemerlang dalam PRN. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru sebentar tadi kita terima satu notis. Notis mengesahkan. Satu notis yang telah diterima dan disahkan bahawa Dewan Rakyat telah menerima kekosongan luar jangka. Satu kerusi di Parlimen kosong. Dikosongkan dan bakal akan digantikan. Kekosongan ini bakal akan digantikan melalui perundangan negara Malaysia, iaitu pastinya pilihan raya kecil. Dewan Rakyat telah pun mengesahkan, telah terima notis kekosongan luar jangka bagi satu kerusi Dewan Rakyat atau satu kerusi Parlimen di Malaysia, iaitu kerusi Kuala Terengganu. Diterbitkan di utusan.com.my baru sebentar tadi. Kita terima daripada utusan.com.my ini 14 Julai 2023. Dewan Rakyat pada hari ini telah mengesahkan bahawa sudah pun menerima notis makluman berhubung satu kekosongan luar jangka bagi kerusi Parlimen Kuala Terengganu. Menurut Yang di-Pertua Dewan Rakyat iaitu Tan Sri Johari Abdul, beliau menerima surat yang bertarik semalam daripada Pesuruhjaya Suruhanjaya Pilihan Raya atau SPR yang telah pun memaklumkan bahawa kekosongan itu adalah selaras dengan perkara 54-1 Perlembagaan Persekutuan. Ianya terjadi berikutan, ini berikutan penyandang jawatan iaitu Datuk Ahmad Amzad Muhammad atau Hashim tidak mengemukakan rayuan yang berakhir pada 11 Julai yang lalu selaras dengan Seksyen 36A Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 kepada pihak Mahkamah Persekutuan susulan daripada keputusan Hakim Pilihan Raya pada 27 Jun yang lalu yang telah pun mengisytiharkan pilihan raya umum bagi kawasan Parlimen P036 Kuala Terengganu pada 19 November 2022 yang lalu adalah terbatal. Keputusan itu berkata Mahkamah Tinggi juga pada 11 Julai mengeluarkan perakuan mengisytiharkan bahawa pilihan raya untuk kawasan P036 Kuala Terengganu pada 19 November 2022 adalah terbatal, katanya dalam satu kenyataan lewat petang tadi. Sehubungan itu, Johari berkata pihak SPR akan mengadakan satu pilihan raya bagi mengisi kekosongan tersebut dalam tempoh 60 hari dari tarikh kekosongan berkenaan. Pada 27 Jun yang lepas, Mahkamah Pilihan Raya Terengganu membatalkan kemenangan Ahmad Amzad pada pilihan raya umum PRU15 yang lalu selepas pihak pempetisyen iaitu calon Barisan Nasional BN Datuk Muhammad Zubir Embong telah pun berjaya membuktikan bahawa terdapat unsur perbuatan rasuah yang berlaku dengan tujuan untuk mempengaruhi undi. PAS sebelum ini dilaporkan telah bersedia mengadakan pilihan raya kecil PRK bagi Parlimen Kuala Terengganu susulan pihaknya tidak akan merayu terhadap keputusan petisyen pilihan raya bagi kawasan tersebut. Semalam SPR dilaporkan akan mengadakan satu mesyuarat khas pada Selasa depan bagi membincangkan tarikh-tarikh penting berkaitan dengan PRK Kuala Terengganu ini.
Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye bye.